Majlis Olimpik Malaysia MOM memohon bantuan kerajaan untuk menyediakan peruntukan sewajarnya kepada badan itu menjelang tiga temasya sukan besar pada 2022. Presidennya Tan Sri Muhammad Nozal Zakaria berkata temasya sukan itu adalah sukan Sidi Hanoi Vietnam, sukan Commonwealth di Birmingham dan sukan Asia di Hangzhou, China. Tan Sri Nozal menjelaskan terdapat kemungkinan untuk mengecilkan saiz dari segi persiapan dan pembiayaan untuk atlet sekiranya kekurangan dana untuk pembangunan sukan negara. Beliau juga berkata Persatuan Sukan Kebangsaan NSA bimbang atlet daripada program podium yang memberikan prospek pingat untuk sukan antarabangsa utama akan terjejas jika kewangan memberikan masalah serius. Some of the NSA came forward and say that you know they receive letters that you know some of their athletes may be retire from a certain program. They also say that some of the requests for allocation has not been responded. Yeah? So there are a lot of worries. So saya rasa adalah tidak adil sekiranya ada pemotongan yang drastik ataupun perhentian yang secara drastik terhadap program-program yang akan dilaksanakan. Tan Sri Nozal bercakap kepada media selepas menghadiri mesyuarat MOM ke-159 di Wisma OCM pada Sabtu. Terdahulu, mesyuarat Esko MOM ke-159 dihadiri 50 ahlinya serta wakil daripada Majlis Sukan Negara MSN, Kementerian Belia dan Sukan, Institut Sukan Negara, Kementerian Pendidikan, Pejabat Suruhjaya Sukan dan Atlet Kebangsaan.